Assalamualaikum. Sekarang saya berada di Bukit Jabano, itu tempat Rasulullah wahyu. Jadi daripada Bukit Jabano ni kita boleh melihat sekitaran Bandar Mekah. Dan ini kita boleh melihat Maraja. Dan sebenarnya begitu menarik daripada Jabano. Jadi kalau anda yang datang ke Mekah pertama, jangan lupa singgah di Bukit Jabano. Kita melihat Kuira, tempat Rasulullah ni. Thank you.